Yang keenam kata beliau, tanda kita lalai ialah kesibukan kita dengan segala macam permainan dunia, macam-macam jenis main dekat dunia ni kan. Kalau bab sukan ni Masya Allah Akbar, baru habis FA masuk pula Piala Super, tak habis lagi. Saya terkejut pada semalam dimaklumkan dah menang dah, nak ready pula untuk Liga Super. Pemain kita tak dan tengah stokin agak punya sibuk main. Kita ada puluhan piala dekat sini, daripada padang paling besar sampai padang paling kecil. Ke mana gitu? Paling besar golf, sekali cangkul 500 header, cangkul kedua 300 header gitu. Nak tengok bola terbang turun, masuk tak lubang. Apa nama? Start pukul berapa? Start pukul 3, habis sampai KSN pernah ingatkan pegawai kanan tu, jangan main golf dalam waktu pejabat. Pegawai tak kira keluar kat lima kan, cangkui cari lubang. Minimum berapa lubang nak main ni? Oh, tak ada golfer bagus. Kata di maklumatnya paling minimum 9 lubang, maksimum maksimum itu Tiger Woods punya, jangan ambil lah kan. Dia main sampai apa? Berminggu-minggu tu kan. 9 lubang ni katanya apa? Basic. Kita sanggup berada dekat padang berjam-jam. Kecil sikit, apa lagi bola lah kan. Paling menarik hari ni saya berjalan, terkejutlah, diperingatkan, awas 3 hari lagi, awas, jangan lupa menyaksikan Piala Dunia. Bawah tidur bola, makan bola. Ada sedikit penambahbaikan, cuma jangan lupa solat. Itu untuk Selangor, wilayah tak ada. Tuan-tuan sekalian, ni hebatnya main. Sampailah kita ke padang kecil-kecil, sampai akhirnya apa? Futsal. Kecil lagi badminton, takraw. Tak cukuplah masuk 2 table tennis, kecil lagi. Lepas tu kecil lagi carom. Akhir sekali dam. Itu kata Husaini, bayangkan hebatnya kelalaian ini. Cuma orang main dam untung sebab boleh pergi haji, itu je. Tuan sekalian, bila beliau sebut benda ni kan, saya rasa subhanallah, benarnya kata-kata ini kan. Dan itulah dia memetik daripada sumber yang sahih mengenai perkara ini. Cuba kita perhatikan, iya tak? Ini baru pertama. Apa dia? Penutup yang namanya kelalaian. Hingga tak terbuka hati kita untuk menjana kebaikan. Tak nampak kebaikan sebab di kelalaian. Itu pintu yang namanya lalai. Pintu kedua apa dia? Tingkap kedua yang menutup hati kita, dia panggil apa? Tingkap kejahilan, al-jahlu. Ini satu lagi kan. Yang kedua-dua pintu ini akan menafikan kita daripada menerima kebaikan. Apa tanda jahil? Secara ringkas, apakah ciri-ciri orang jahil? Pertama, antara sifat orang jahil adalah mengikut sangkaan. Dia suka ikut sangkaan. Orang jahil tak pakai ilmu, dia agak-agak, dia sangka. Macam Allah sebut dalam Quran, iyattabi'una illa dhanna wa inna dhanna
la yughni minal haqqi syai'an. Mereka hanya ikut sangkaan mereka Muhammad, dan persangkaan mereka itu kan Allah takkan bawa mereka pada kebenaran. Main sangka. Berapa beramai orang Islam hari ini main sangka. Apa tandanya? Nanti kalau kita laksana Islam, kita akan tak ada itu sangkaan tu. Tak buat lagi pun. Nanti tu tak mari, ni gagal, itu sangkaan. Ini tanda kejahilan, bukan tanda keintelektualan. Kita pula pelik, ini tanda orang bijak pula. Pada hemat saya, bijak mana bunyi. Rupanya apa tu? Bapa jahil. Hidup dengan sangkaan. Kita menyangka yang bukan-bukan pada Allah. Selain itu hukum Allah tu. Kita menyangka yang tak baik pada Allah. Sebab itu Allah sebut dalam Quran, daripada 3 grup besar ini yang akan dihumban ke neraka, dapat laknat, dapat kemurkaan, salah satunya daripada az-zannina billah zanna saw. Golongan yang ketiga yang bakal dapat laknat Allah, kemurkaan Allah dan neraka Allah, mereka yang menyimpan buruk sangka pada Allah. Sedangkan hukum tu hukum Allah. Yang diberitahu pada mereka itu merupakan perintah Allah. Mereka tak buruk sangka. Ni orang jahil. Dan berapa ramai kita ada profesor jahil dekat Malaysia, doktor jahil dekat Malaysia, menteri jahil dekat Malaysia, bahkan Pak Mentua pun jahil sekali. Apa kata Pak Mentua? Ingat lagi? Ini semua anak menantu lupa belaka. Pak Mentua kata, kita takkan buat hukum ni main. Kita pula kata canggih pemikiran dia, punya bangang yang puji. Rupanya ini merupakan gerombolan kejahilan. Antara sebab orang jahil ialah menyimpan prasangka, lebih teruk lagi menyimpan prasangka terhadap Allah SWT yang sifat dia sempurna. Tuan-tuan bayangkan, Allah yang sempurna ni nak kita syak lah. Nak kita syak ke Allah yang sempurna ni? Layak ke dia syakkan Allah? Layak ke tak? Ya, tadi abang beli kek ni. Kek ni Chef Wan yang buat. Agak isteri kata apa? Sedap ke abang? Jangan. Yang buat kek ni Chef Wan. Tergamak tak isteri kita tanya, sedap ke kek dia bang? Yang buat ni Chef Wan, bukan Ustaz Ridwan. Profession dia masak ni kan. Nak letakkan ragu ni munasabah lah sikit kan. Kata Pak Mentua saya akan bersama dengan Spanyol rupanya. Apa kata dia? Saya rasa tak ada orang boleh kalahkan Spanyol. Oh hebat ni, tahu dah. Sebab mereka main baik, itu je sebab dia. Mengapa kita boleh begitu hebat jadi penyokong Spanyol ya? Kaki pemain Spanyol selalu buat. Pengurus dia buat. Kadang-kadang kita tak tahu dah meletakkan suara kita. Punya jahil kita bersangka buruk dengan Allah. Sebab itu dalam konteks Islam apa Allah ingat kita? Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minadh-dhann. Hai orang beriman, jauhilah buruk sangka. Sebab sebahagian buruk sangka itu dosa. Kadang-kadang kita buruk sangka benda yang tak wajar. Apatah lagi bila buruk sangka dengan Allah sendiri, buruk sangka dengan Nabi sendiri, buruk sangka dengan Islam bahkan. Boleh ke Islam? Mampu? Astaghfirullahalazim. Yang cakap tu orang Islam yang menyembah Allah. Jadi anehlah kalau kita dah tak yakin dengan Allah yang kita sembah. Sembah ni buat apa? Rupanya sebarang persangkaan ni itulah lambang kita jahil. Yang kedua, tanda jahil. Orang jahil lah orang yang
membuat pengesahan atau penolakan yang tidak beralasan. Lazimnya dia tak apa, aku tak suka itu je. Dia tu kan, alasan tak ada, hujah tak ada. Pasal apa tolak ni? Sebab kalau kita buat hujah tak ada. Hujah ada, hujah apa? Hujah dia tak sebut hujahnya gini sebagai seorang Islam, tak ada. Sebab tak suka, sebab tak ada pengesahan sebab tak suka. Dan tuan sekalian, adab kita orang Islam bila kita kata tak suka, Allah kata apa? Suka ke tak suka, betul tak betul, Allah kata apa? Qul hatu burhanakum, bawa bukti. Yang kamu tolak pasal apa? Yang kamu setuju pun pasal? Orang berilmu dia takkan buat macam orang jahil. Sebab apa tolak? Sebab tak suka. Sebab apa tolak? Sebab dia akan itu, dia akan ini. Hujah tak ada. Dia tolak tanpa alasan, dia bantah tanpa alasan. Betul sebab Al-Quran apa dia? Wa minan nas ma yujad. Ada manusia yang Muhammad Allah nak cuba nak berjidal, berlawan dengan aku, bertekak dengan aku, kata Allah, berbahas dengan aku, bi ghairi ilm wala hudan. Mereka tak ada ilmu, mereka tak ada hidayah, tapi nak lawan dengan Allah, nak berjidal dengan Allah. Apalah hujah kita kan? Kita pun hamba Allah, ya Allah beri macam-macam kan? Takkan nak lawan dengan Allah, padahal sikit. Lalu Allah ingatkan kita, kata di saya ni, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Jangan kami ikut sesuatu yang kamu tak ada ilmu tentangnya. Kadang-kadang kita tak tahu, kita main ikut je kan. Kita main ikut je kat orang pula. Kita menyambung lidah yang jahil tu, kita sambung pula lagi. Innas sam'a wal basar wal fu'ad. Sebenarnya kata Allah, pendengaran kamu, penglihatan kamu, hati kamu, Allah akan tanya semua ni. Besok Allah tanya kita, pasal apa kamu? Aku ikut dia ya Allah. Mulalah kan? Mula. Pada masa itu baru kita menyesal. Allah, mengapalah aku ikut dia dulu? Baru datang ya laitana. Celakanya kita, ngapa kita ikut dia itu? Tak guna dah. Berapa ramai yang mengikut tanpa ilmu, mengikut dalam kejahilan, berapa ramai? Cuba kita semak balik ikutan kita. Adakah kerana ilmu atau bukan apa? Kerana dijanjikan dengan macam-macam habuan, gitu ke? Pasal apa ikut? Sebab dapat macam tak kenal je kan. Kita ikut bukan sebab ilmu, sebab tawaran. Pasal apa pilih? Sebab kami dapat A, B, C. Kita ikut sebab tawaran, bukan sebab hujah. Anehnya kita kan, orang berilmu pun boleh makan benda ni kan. Apa tak lagi orang lain kan? Yang berilmu pun kantoi juga. Bagi sikit, bagi jawatan kan, bagi itu, bagi ni, akhirnya keluarlah hujah. Kerana kita nak berhujah ni pun tengok-tengok sikit kan. Ada orang tak banyak mana ilmu tapi nak berhujah dengan ilmuwan dunia. Kesian bagi tengok ni kan. Kita kena bezakan penceramah terkenal dengan ulama terkenal lain. Boleh faham ke? Kita jangan jadi kismis sebelum jadi anggur. Faham? Tak faham ke? Balik je. Ada orang belum jadi kismis, belum jadi anggur dah jadi kismis. Hebat penuh rasakan. Nak komen orang ni tengoklah sikit kan. Tolong baca sampai habis dulu kan, baru komen. Orang tulis kitab, kita tulis cerpen, jauh benar beza dia. Orang bincang pasal fiqh hebat-hebat, kita bincang pasal jodoh, benda lah sangat.
Allahu Akbar kan. Agak-agak lah kan. Kadang-kadang kita yang menampakkan apa? Siapa diri kita semua. We are just showing our real colours. Siapa sebenarnya kita? Jahil. Yang ketiga, tanda jahil. Orang jahil biasanya mempunyai pengamatan yang cetek. Dia tengok apa? Dia tengok survey. Lazimnya orang jahil dikata Allah, pengamatan dia cetek. Hujahnya apa dia? Pengarang menyebut, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ini kesan kejahilan kita. Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Akhirnya kita mengaku kejahilan kita. Mereka berkata, kalaulah kita dulu nasma'u, kalau kita dulu mendengar apa yang disampaikan kat kita, au na'qilu, dan penakkulan apa dia? Memikirkan secara betul, menganalisis, memahami. Tak adalah kita hari ini berada kat neraka sa'ir ni. Tapi kita dulu tak fikir kan, tak fikir. Bahkan tak dengar apa orang kata, yang penting kita dapat. Fikiran kita terlalu singkat. Dapat apa yang ditawarkan aja, tak kira lepas jadi apa tak penting. Yang penting dapat sekarang. Akhirnya kita berada kat sini sekarang. Singkatnya akal kita dulu, ceteknya pemahaman kita sampai tak reti mana yang menuju ke akhirat, mana yang menuju ke dunia. Tak tahu kita. Tapi semua ni terdedah bila sampai di akhirat kita mengaku, baru tahu mengapalah kita tak dengar betul-betul. Tak dengar betul-betul. Ada setengah ustaz baru mula, dia keluar dah, ada juga kan. Tak dengar sampai habis juga. Kita tak dengar secara jelas. Kadang kesian kan? Kesian bila kita sepatutnya menerima secara jelas, tiba-tiba kita mendapat separuh. Akibatnya kita mendapat ilmu separuh. Cetek ilmu kita. Mengaji kalau kitab, kadang-kadang tak ada suku, ramai hilang dah. Masa mula-mula buka kitab 100, lepas tu turun-turun, akhirnya apa? Kadang-kadang kita tak mengambil kira kesabaran dalam menuntut ilmu ni. Akhirnya kita menyesal kenapa kita tak sampai ke hujung cerita. Yang keempat, apa ciri jahil? Orang jahil lazimnya orang yang tidak ada kesungguhan. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Fabashshir 'ibad alladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Siapakah hamba-hambaku tu, kata Allah? Orang yang apabila mendengarkan ucapan, mendengar maklumat, menerima penjelasan penerangan, mereka memilih yang terbaik. Tuan-tuan sekalian, bila sebut pilih yang terbaik, ada proses kan. Nak pilih yang baik macam mana? Tuan-tuan masa nak pilih, lu masa nak pilih, lu ada proses lah. Tak ada proses masa pilih lu. Takkan terus-terus mimpi malam tu besok dah ada dah gitu kan. Kan kita tanya, rumah kat mana, anak siapa, kan tanya. Tengok dia dekat mana kan, ada proses tu. Proses mencari yang terbaik. Kata kita tengok di Kedamas, pengalaman sepi Kedamas kan, meraihkan anak kahwin tunang. Dia punya pilih kan, lepas satu lepas satu nak ambil yang terbaik kan. Ini mah apa 916, ini mah apa, ini apa, masya-Allah akbar. Ini design bila, design pada tu bila punya. Sebab nak pilih yang terbaik. Proses nak beli tu. Saya kata kalau saya lah tukang mah tu, lari dah. Tak larat melayan kan. Sebab orang nak dapat yang terbaik. Mengapa tiba-tiba sampai tang nak pilih
Yang terbaik ni kita tak buat proses yang munasabah untuk dapat yang terbaik. Bab lain kita reti kan, tambah-tambah kalau perempuan kan, dia punya gisar kain tu dia tahu dah ini kain mana. Dia tahu tu ini sutera Korea, ini sutera Malaysia kan? Ini sutera Selangor, ini sutera Kuala Selangor. Dia tahu proses sebelum beli. Kita bayangkan betapa hebatnya kita nak buat pembelian. Ini kan pula soal nak pilih kebenaran. Mengapa tak ada proses memilih? Yang kelima, apa tanda jahil? Mengangkat apa yang dipanggil hamiyah jahiliyah. Yang diangkat ialah budaya jahiliyah. إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله. Disebut mengenai hamiyah jahiliyah. Orang jahil biasanya dia akan angkat budaya kejahilan. Apa budaya kejahilan? Yang dibesarkan apa? Yang dibesarkan apa? Yang dibesarkan harta, pangkat, gelaran. Ini semua. Itulah kebanggaan jahiliyah. Hamiyah jahiliyah itu antara bermaksud apa? Dengan semua benda-benda. Hilang kebanggaan iman, kebanggaan soleh, hilang kebanggaan takwa, tak ada. Orang tak bangga orang yang berpegang Quran, orang tak bangga pegang sunnah, orang tak bangga pegang Islam, orang tak bangga dah. Yang dia bangga apa dia? Tengok harta kaya berapa, tengok kita menyindir berapa, tengok kita bersaham berapa, tengok. Yang mereka banggakan ialah hamiyatul jahiliyah. Watak sifat budaya jahiliyah. Tak begitu kita kan? Kita bangga pencapaian ekonomi, pencapaian tu pencapaian. Kita lupa pada masa yang sama kita turun. Akhir sekali sebelum saya tamatkan, kemuncak jahiliyah apa dia? Allah sebut dalam Quran, afa hukmal jahiliyati yabghun. Kemuncak jahiliyah bila kita hidup dan hukum yang bukan hukum Allah, itulah puncak jahiliyah. Apakah kamu masih nak pakai hukum jahiliyah? Kamu nak pakai undang-undang sebab kamu beriman, itu isunya, sebab kamu beriman. Macam mana kamu boleh masih kekal dan sanggup kekal bersama jahiliyah? Wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqin. Dan siapa yang lebih baik hukumnya, peraturan syariatnya selain daripada Allah kepada mereka yang benar-benar yakin dengan Allah. Jadi kemuncak jahiliyah ialah bila kita meninggalkan hukum Allah, tak bersama-sama menegakkan perintah Allah dalam konteks syariat ini, itulah puncak kejahilan. Jadi kalau kita ukur daripada 6 lalai, 6 jahiliyah, kita berada kat mana? Cuba kita renung-renungkan di mana kita di tengah-tengah hujah ini.